Siapa nak susu? Siapa nak susu? Budi nak susu. Hello, kembali lagi dalam Berjalan Tanpa Pasport. Kali ini kita di New Zealand. New Zealand kena pakai pasport. Tapi kita masih di Sabah, Kuala Lumpur. Nampak tak? Jom kita tengok view kat luar kita. Nampak macam New Zealand tapi sebenarnya kat Sabah. Itu Gunung Kinabalu, tak nampak tau. Dari sana. Amboi. Lawa. Okay, kita sebenarnya berada dekat Desa Dairy Farm. Kita nak pergi Perah, Susu Lembu. Yes, masuk sini RM5 untuk satu kepala siap dengan kereta sekali. So kereta tak dikenakan bayaran lah. Hanya satu kepala RM5. So yang nak ke Kundasang, jangan lupa masuk ke Desa Dairy Farm. Dekat je daripada Bandar Kundasang. Daripada homestay kita orang lagi dekat. Lebih kurang jalan kaki boleh. Betul, 10 minit je. So jom kita tengok lombu. Uish, sini agak sejuk lah. Kita dah siap masuk dalam parking. So ada parking. Sebab kita orang power siap parking. Yes. So seeloknya korang kena datang awal. Sebab nanti dia ramai orang. Dia ada ni van sama four wheel ada. So counter dekat sana. Kita pergi masuk counter dulu. Tengok macam mana? Yes. Apa dia? Makan nak makan. Apa dia? Apa dia? Tengok apa benda boleh makan. Tengok perut dia. Dia pun ada. Tu lembu tengah garu buntut. Zoom sikit. Buntut lembu tengah garu. Lembu garu buntut. Tu, lembu garu buntut dekat. Ni semua lembu. Ni. Ni bapa lembu. Lembu tengah berak. Wah. Berak hijau. Dia berak green tea. Pinjat. Tu lembu tengok apa tu? Lembu buat apa tu? So lembu kat sini tengah relax dengan dorang tengah makan, tengah relax. Semua lembu gemuk-gemuk. Ada yang tengah beron. Kat sana tadi lembu tengah gosok buntut dia. Jadi kita tengok lembu kat sini lah. Lembu buat apa? Kesian dia ambil peralatan tu. Wah, lembu. Semua gemuk-gemuk. Itu semua kawan, lembu, semua kawan mat. Lembu-lembu susu kan? Ha, itu semua kawan mat. Jenis kentut sepah. Ada rapat. Nah, bila kau tengok, adik kan? Siapa nak susu? Siapa nak susu? Budi nak susu? Alamak. Eh, berapa nak susu? Jawab lah, awak lah. Dia gigit, Amin. Amin. Berapa nak susu, Mbak? Tak pegang, Amin? Tak nak. Tengah pegang. Nampak ni berebut dua orang ni. Si hitam dan si putih. Tak senonoh. Hitam putih berebut. Habis awak. Habis. Dah habis lah awak. Bye bye. Bye bye. Sian dia. Letak ni. Okay. So siapa nak bagi minum susu boleh datang kat sini. Harga RM1.50 je satu botol. Dan boleh bagi lembu minum susu. Bye-bye. Bye. Bye.
Mari cakap sikit. Tak boleh cakap lah, sedap sangat. Makan lah. Okay, datang sini wajib beli gelato. Dia ada yogurt dengan coklat. Tapi kita ambil yogurt sebab Caca nak kurus, tak nak coklat. Nanti takut gepuak, kita gemuk. So, kita nak bedal kita punya gelato. Ni gelato. Gelato sepatutnya rasa yang natural, tak payah tak topping. Tapi dia ada beza gelato dengan ais krim. Gelato ni dia pure susu, kurang angin. Ais krim biasa selalunya ada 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 banyak masukkan angin dalam, yes, dia punya ais krim. So gelato lagi sihat. Datang ke Ferry Farm, buat Farm Aisyah Kester dari Farm. Jangan lupa beli gelato, wajib. Fresh milk ni. Bye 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 bye, jumpa lagi. Bye bye lembu, lembu. Bye bye. Bye bye bu. Bye bye. Jumpa lagi bu. Okay. Bye bye. Bye bye. Bye bye lembu, lembu. Bye bye. So kita nak pergi ke tempat lain pula. Untuk hari ni saja tip kita sebab kita dah letih, kita nak pergi makan pula.